Sesuai sangat dengan musim haji ini, kita nak cerita tentang persiapan kewangan jemaah haji. Di Rahman, Alhamdulillah, anda telah pun dijemput pada tahun ini. Tahniah diucapkan bagi mereka yang telah pun dapat kesempatan ini. Dan sambil-sambil tu mungkin perkongsian ini amat berguna bagi mereka yang sedang berkira-kira bagaimana sebelum, selepas dan juga semasa keadaan berada di sana. Terutama sekali, kita tahu setiap tahun meningkat kosnya. Dari segi kos pengangkutan, kos yang dikenakan oleh kerajaan Arab Saudi mungkin ataupun kos-kos lain termasuklah dengan pergerakan pertukaran nilai mata wang kita negara kita jadi kesemua itu perlulah diambil kira dan tidak boleh bergantung 100% kepada subsidi dan bantuan saya kira itu bukan perancangan yang terbaik lebih-lebih lagi keadaan sekarang ini jadi kita ingin ada hasrat sikitlah nak bertanyakan kepada seorang penasihat syariah yang akan berkongsi buah fikirannya iaitu Dr. Zaharudin Abdul Rahman Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam Dr. terima kasih banyak-banyak <coughs> banyak bersama yeah. dengan kami um, kita tahu ini merupakan uh, satu kewajipan bagi yang berkemampuan dan ya. bila kita cerita tentang kemampuan tu termasuklah keuangannya. Ya. Jadi macam mana lunas uh, Islam yang perlu kita fahami tentang kemampuan seseorang itu untuk mengerjakan haji ini. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi kepada semua. Terima kasih Nim dan kepada semua penonton. Jadi sebagaimana dia disebutkan tadi bahawa kewajipan haji ini adalah kepada mereka yang berkemampuan. Yang mana Allah SWT sebutkan Ila manis ilahi manis ilahi sabilah. Iaitulah bagi siapa yang ada kemampuan dari sudut keuangan, dari sudut a uh, ke apa amanan dari sudut perjalanan mm -hmm. dan juga kesihatan ya. Yeah. Jadi bagi mereka yang sudah pun mendaftar dan sudah pun mendapat tempat dan kuota daripada daripada Tabung Haji mm -hmm. khususnya ataupun daripada mana-mana pihak swasta yang betul-betul betul. Ya betul-betul betul itu kena tekankan betul. ya yeah, uh, uh, yeah, sebab betul -betul. sebab kalanya a uh, yang furada ni yeah. dia dia belum pasti. Betul? Aa, jadi aa, jangan terlalu mudah percaya kepada mana yang boleh menamarkan mm. furada ya. Betul, betul. Jadi kena dapatkan yang ada ada dalam senarai Tabuh haji. Lah. Mhm. Mm jadi bagi mereka yang telah pendapat saya telah difahamkan bahawa telah pun ada pengklasifikasian kepada jemaah haji Tabuh Haji ini kepada tiga. Okey. Yang T20, yang M40 dan B40. Yang mm -hmm. kelas B40 kena bayar dalam uh, 10,000. Hmm. Yang kemudian M M, M 40 ada kena bayar dalam 15,000 ke 16,000 dan kemudian 30,000 bagi mereka yang T, T20. T, T, T20. Mm -hmm. Jadi bersyukurlah bagi sesiapa yang telah pun mendapat subsidi yang lebih itu. Betul. Uh, tetapi banyak lagi yang perlu kita lakukan. Saya nak kongsikan pada hari ini kalau sempat. Mm -hmm. Yang pertama sekali pastikan wang yang kita bayar untuk pergi haji tersebut wang yang halal. Mm, ya kerana sumbernya kan? sumbernya mm -hmm. betul kerana dia telah disebutkan dalam hadis innallaha tayyibun la yaqbalu illa mm -hmm. Allah itu Maha baik yang tidak akan terima kecuali yang baik. Mungkin kita boleh pergi haji, boleh dapat gelaran haji dan hajah tapi kerana ...kerana wang kita beri sumber yang tak betul, maka tiada keberkatan dan tiada kemaburan dalam haji dan ibadah-ibadah hmm. uh, wajib kita. Yeah. Baik, yang seterusnya, seterusnya, uh, juga perlu kita fahami bahawa uh, apa yang termasuk di dalam pakej yang ditawarkan oleh tabuh haji. Penting, uh, Makan, sarapan, makan malam, makan petang. Ya supaya kita betul-betul uh, boleh tahu mana yang ekstra yang perlu kita bawa duit sebab kita tak mahu kita bawa duit terlebih sangat mm -hmm. nanti kita bercampur dengan sangat ramai orang mm -hmm. sama ada sewaktu kita mengerjakan uh, manasik, mm -hmm. uh, tawaf dan yeah, semua yeah. ataupun kita di hotel bersama campur jadi kita boleh dengan jemaah lain hilang juga hilang duit kan. salah letak ada uh, macam-macam mm -hmm. jadi kita tak boleh nak bawa terlalu banyak duit dan terlalu sedikit mm -hmm. yang mungkin tak cukup. cukup tak cukup mm -hmm. ya maka, maka sebab tu kita kena tahu jadi jangan ambil sambil lewa kena tahu dalam package tu tanya kepada pihak yang berkenaan mm -hmm. apa yang termasuk makan mm -hmm. jadi kita kena buat bajet kena fikirkan kalau kita tak berapa reti mintalah anak-anak yang lebih uh, boleh berikan pandangan yeah. uh, mungkin ayah mungkin yang ini makan sarapan dah settle mm -hmm. lepas tu ayah nak buat apa pergi mana Betul. jadi mm -hmm. ramai jemaah kita dia main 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 uh, pada waktu tu secara kebetulan mm -hmm. bila dah sampai sana, lain saya nanti saya fikirlah nak pergi mana nak pergi mana kan. Uh -huh. Jadi kita kena tahu kemudian hotel yang kita dapat ni di mana. Uh -huh. Sebab ada orang duduk hotel yang mungkin jauh. Uh -huh. Kan? Jadi bas disediakan tapi yeah. dia mungkin tak tak prefer. Naik bas mungkin pada waktu yang dia tak tak betul, tak, tak prefer. Betul. Uh -huh. Dia nak pergi tahajud di Masjidil Haram. Uh -huh. So dia nak pergi sendiri. So nak pergi sendiri kena ada kenderaan lain, kena ada kos. Uh -huh. Ya. Yeah? Ha, jadi maka sebab tu dia kena buat perancangan. Kalau sebelum ni mungkin tak berapa tak berapa sangat sebab duit kita tukaran dengan Saudi Riyad mm -hmm. adalah duit kita lagi bagus. Betul. Sekarang ni duit kita dah lebih rendah daripada Saudi Riyad. So, ya, sekarang ni. Baru-baru ni pun saya baru je balik daripada sana. Memang hmm. sangat mahal ya uh, hmm. bila kita convert lah, bila kita Betul. tukarkan kuang kita. Macam tadi contohnya, perkara-perkara yang perlu kita tahu. Uh, contohnya apa yang termasuk dalam pakej. Mungkin uh, tontonan perempuan bertanya, apa ya, Anim, uh, pakej yang ataupun perkara-perkara uh, yang perlu kita tanya kepada agensi, terutama sekali anda buat itinerary saya kira. Bila dah buat itinerary kita nampak tahu pagi kita akan buat apa, tengah hari kita akan buat apa. Jadi kat situ kita boleh selitkan kos-kos yang tertentu. Betul. Terutama sekali lokasi hotel Betul. macam tadi Betul. dikabarkan oleh doktor. Doktor, kita nak tanya juga. Macam sekarang ini adalah fasa um, ada di antara kita yang bukan sahaja um, mengetahui tentang apa yang package dimasukkan oleh agensi tetapi terlalu bergantung 100% agensi untuk meletakkan segalanya, menyesuaikan dia dalam keadaan itu dan fokusnya adalah untuk beribadah sahaja. Mm -hmm. kan, mindset itu selalu kebanyakan jemaah ada mm -hmm. untuk um, ialah musim haji dan mungkin menunaikan perkara-perkara uh, uh, yang sepatutnya. Apa yang sebenarnya perkara-perkara lain yang seringkali di, terlupa? Okay. Di, terlupa? Baik, antara yang, yang terlupa kadang-kadang kita tak beritahu kepada muassasah ataupun kepada yang mutawif itu, mm -hmm. kita kita nak ambil haji apa? Hmm. So dia ada haji Kiran, ada haji Tamato, hmm. uh, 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 jadi Ifrat. Jadi yang mana satu kita nak ambil hmm. biasanya orang ambil Tamato. Yeah. Bila ambil haji tamatok, kita kena bayar dam. Hmm. Kita kena ada duit tambahan untuk bayar membeli menyembelih, uh, menyembelih barang, binatang sembelihanlah yeah. untuk sebagai dam. Jadi kita kena ada duit tu. Mm -mm. Jangan tak ada duit tu. Mm -mm. Eh. Jadi yang kedua. Kadang-kadang uh, kita tak aware uh, bahawa uh, beg tak disediakan ke mm. kain ihram tidak disediakan yeah. ke. Jadi kadang-kadang ada package yang masuk sekali. Mm. Jadi kalau kain ihram berapa kain ihram kita nak mm -mm. kan? Nah, uh, jadi kalau kalau tengoklah kalau kita buat ifrat mungkin mesti ada dua sahaja. Mm -mm. uh, tapi kalau tak saja mungkin satu set sudah cukup. cukup. Mm. Uh, sebab apa? Sebab dia tak lama sangat. Kalau ifrat lama, eh? lama. Jadi uh, kemudian sebab kain ihram tu adalah tebal. Jadi nak bawa balik pun berat ya. Eh? Hmm. Ah dan nak ambil tuala pun boleh tapi sekarang ni dia akan ada pembaziran situ situlah. Betul. Kita nak elak kalau pembaziran kita bawa sampai tiga set ke tak Betul. perlu. Hmm -mm. Kita tengok jenis apa yang kita ambil. Kalau kita ambil tam tamatok satu-satu sudah sudah mencukupi ya eh? bagi lelaki lah eh? ya. Yeah. Baik juga aa, sebagaimana yang ditanyakan tadi, benda lain yang mungkin tak dia di diambil perhatian adalah Uh, ...kadar ruang tukaran asing. Hmm. Jadi kebanyakan kita... ...mungkin kita tukar duit... ...kita tukar ke airport. Hmm. Oh ini satu kesilapan ya kita kena rancang kalau tukar ke airport adalah harga yang paling tak apa-apa tak kompetitif betul sangat-sangat betul <laughs> <laughs> ya yeah. uh, mungkin sama-sama kita boleh tunjukkan juga pertukaran wang uh, ringgit ke sar uh, untuk kita sama-sama berkongsi kepada anda yang bakal uh, pergi ke sana uh, cuba buat perancangan lebih awal dan saya membuat keputusan apabila kira-kira tak tahu lah mungkin doktor boleh betulkan hmm. saya hmm. tukar di mana-mana uh, mungkin sedikit uh, ini dia kata kadar pertukaran wang asing kalau kita tengok satu saudi rial ataupun sal bersamaan dengan rm 24 sen ringgit Malaysia ini ya pertukaran sekarang ni jadi kalau anda mungkin apa yang saya lakukan adalah saya aktifkan kad bank saya sebab rate di bank saya kira adalah paling rendah dan paling menjimatkan berbanding dengan rate kita pergi ke money changer ataupun pertukaran wang apa pendapat doktor baik jadi yang itu memang kita perlukan kajian sebab ada contohnya kalau kita ada memang ada duit di bank Rajhi kat Malaysia <tuh> ah, ni betul maka dekat sana lebih murah <tuh> jadi kalau kita bank tempatan kita boleh cucuk kat sana tak itu kena dapatkan klasi, eh, dapatkan maklumat dan <tuh> berapa dan tukar tukaran <tuh> itu yang pertama jenis yang boleh <tuh> yang kedua uh, perlu kita faham juga bila mana kita nak tukar duit perlu ke kita tukar duit semuanya kepada Saudi Riyal hmm <tuh> Kan, eh hmm. Jadi kalau kita bawa balik ke mana dah kita nak balik ada ada lebihan Saudi rial tu mungkin tak berapa Betul? Lagi tak bila dah anda pecahkan kepada duit kecil Betul. sukar untuk anda tukarkan semula ah, yeah. kepada nilai ringgit kita. Betul. Betul. Maka sebab itu kena kena fikirkan kena bincang nak tukar kepada Singapore dollar tak? Hmm. Lebih mudah, mm -mm. lebih baik Betul? Betul? ataupun kepada US dollar. Mm -hmm. Sebab US dollar, kalau kita tukar di Malaysia dalam US dollar, kita bawa dekat sana, many exchanger dekat sana, senang terima. Jadi kena kena dapatkan dengan dengan penemu mutawif ataupun pihak organisasi minta nasihat kalau tukar kat money exchange sana lebih baik ke pakai bank tadi lebih baik. Mm -hmm. Saya pun tidak ada maklumat terkini. Yeah. Tapi benda ni biasanya kena ada kajian, ada kajian dan mereka betul. mesti ada maklumat mereka apa ada orang dekat sana mereka boleh tolong cek semak dan seumpamanya khususnya tabung haji. Mm -hmm. lah. Ya. Yeah. Yeah. Jadi itu adalah perkara yang yang <coughs> perlu di disemak di dan kemudian satu lagi yang mungkin orang terlupa adalah Uh, apa nama tu perbelanjaan perbelanjaan uh, iaitu itulah hutang hutang hmm, yang sebelum ni sebelum kita nak berangkat Sebelang... ni ha. yang di sini ni perlu betul. diselesaikan segera betul jadi bu bukan hutang semua hutang hmm. ini hutang yang tertunggak hmm. hutang yang tertunggak dengan orang-orang individu Okay. Ha, ini mungkin sebahagian sensitif. yang menjadi keutamaan Kawan yang individu dulu. Yang patutnya kita bayar bulan lepas tak bayar-bayar lagi. Sebab kalau ikut daripada perbincangan para alim ulama, orang yang berhutang yang sudah tertunggak nak pergi haji kena minta izin kepada orang yang hmm. men, uh, yang pemi si ya pem, oh, pem, eh, hmm. pemberi hutang atau lah. ha, pemiutang. Ha, jadi kena minta izin dia dulu. Hmm. Kalau kita tak mau bayar, hmm. belum nak bayar lagi. Hmm. Sebab kita dah dahulukan pergi haji untuk duit tu daripada bayar hutang dia. Sebab sebenarnya hutang tu ...lebih penting. Khususnya hutang yang dinamakan aidainul hal. Hutang yang sudah tertunggak. Mm -hmm. nah, sebabnya Nabi SAW ada menyatakan... ...arwahul mu'min muallaqatun bidainihi hatta anhu Roh orang beriman yang mati akan tergantung... ...selagi mana hutangnya belum diselesaikan. Mm -hmm. Jadi kalau kita seseorang itu pergi haji... ...malah meninggal di tanah haram sekalipun... Mm -hmm. ...tetap akan bermasalah roh dia... ...kerana hutang dia yang sudah tertunggak... ...belum dibayar. Mm -hmm. ha, jadi kena uruskan pada pusaka ke dia dah wudu nanti dia lambat betul, betul lambat ya sebab, hmm. sebab tu hutang yang tertunggak hmm. kalau hutang bank hutang ni itu tak apalah sebab Yalah. Dia, dia structured ada ansuran ada hmm. ansuran hmm. eh hmm. tapi hutang yang sudah tertunggak hmm. kepada individu hmm. ha hmm. itu ya ingat ya terutama sekali lah bagi kita yang kadang-kadang tak perasan ni itu uh, bagusnya kadang-kadang berkongsi dengan WhatsApp group sebelah uh, kat sini bagusnya bila kita cerita panjang-panjang yang kita nak pergi haji ni kan hmm. mungkin ada yang memberi respon elok eh, kalau mungkin selesaikan perkara ini perkara itu uh, kat sini ada dia punya uh, ke baikannya di sini. Okey, kita bercerita pula bila semasa berada di sana. perkara-perkara yang boleh kita jimatkan, kita nak jimatkan sangat. Okey, ada setengah yang mungkin bawa bekalan daripada Malaysia, tapi kita nak kira pula berat bag yang perlu kita check in nanti kan, mungkin akan bertambah, bertambah berat, bertambah pula kosnya untuk bagasi. Jadi pendapat doktor sendiri untuk kita menjimatkan kos semasa berada di sana. Baik, saya rasa tidak lain tak bukan bila kita dah tahu pakej tu termasuk makan apa yang utama. Jadi kita kena Committed kepada perjalanan untuk ibadat jangan kita jadi pesta makan Pak sana ni satu. Oh, betul. Yang keduanya biasanya kita akan ada expectation daripada orang di tanah air untuk kita beli souvenir. Mm -mm. Jadi macam-macam lah kita pergi ke, ke pasar ni beli tu beli ni beli tu beli ni kan. Jadi yang itu jangan ikut nafsu lah. Eh, kan, Nah, jadi nanti semua pakat nak beli sebab semuanya barang Mekah. Kena ingat tuan-tuan, saya bukan nak kata apa. Barang di Mekah tu kan buatan Cina. Dia bawa masuk pada Cina, barang Kadang -kadang yang Cina. Kadang-kadang kan, doktor kita ada mindset sampai sini tak tahu bila lagi sampai. Ha, kan selalu ada mindset macam tu. Barang-barang tu barang Cina boleh beli dekat Shopee, boleh beli. <laughs> Kan? betul. Cuma eh. dijual betul di tanah eh. haram saja. <laughs> so, Jadi kalau betul-betul nak yang pure yang sana, ah beli apa nama buah-buahan dia tu. Kadang-kadang pun buah-buahan dia pun dia peluang negara. Yalah, kadang -kadang bukan daripada petani juga. situ kan. So, jadi jangan terlampau tak ini barang Mekah, ini tasbih Mekah. Dan, tasbih itu <laughs> mungkin daripada Malaysia dia masuk ke sana. So, jadi jangan tak sangat, nak beli kena banyak sangat. Tak perlu. Ha, mm -mm. kita kena faham dalam keadaan begitu. Eh. Mm -hmm. Jadi satu lagi yang saya nak kongsi juga, yang ini bagi siapa yang mampu, eh. Ya. jangan semua buat tau. Ha, okay. ini satu tip yang luar biasa ni. Okey, yeah. baiklah. Dengarkan. Bagi siapa yang ada kemampuan di Malaysia ni, dia rasa dia nak pergi dekat sana sambil-sambil boleh buat duit. Okey. Ah, ha, yang ini ada maklumat daripada rakan-rakan saya yang biasa pergi balik pergi balik Mekah dan sebagainya. Hmm. -mm. Mas yang dia, yang kita bawa dari Malaysia, kalau kita nak jual dekat sana, kita boleh jual dengan sangat mahal. Oh. Ya? Jadi kalau siapa yang mampu... Saya baru tahu sebab saya tengok kedai-kedai emas -kedai di tepi-tepi itu -tepi ha, banyak ya sebenarnya. Ya, sebab dia orang sangat suka emas Malaysia. Hmm. Jadi kalau kita beli, tak kira lah gelang ke ataupun mas wafer tapi itu. ada details yang diperlukan daripada Malaysia tak, contoh kita, macam surat um, kita bawa bawa apa bawa saja semua ha, bawa maknanya dulu dia, betul eh hmm. surat hmm. tu lepas tu biasanya yang saya dengar dapat dalam kalau daripada harga pasaran dia sanggup beli lebih daripada 10 ke 20% daripada harga pasaran okey ha, so jadi boleh buat duit tau Ah hmm. uh, bagi tapi bagi yang mampu jangan-jangan semua buat nanti hmm. salah hmm. ni ya. Eh. Uh -huh. Jangan uh. jangan pula menggunakan ini sebagai ah uh, yalah kadang-kadang uh. kita tak nak macam mana pun kita berbalik kepada perancangan kewangan Betul. anda bukan menjual untuk anda uh. lakukan perkara lain. Cuma bukan semua kedai emas kena survey dulu. Uh -uh. kena cari Betul, tanya, kedai ni. Banyak tanya, banyak kedai tanya kedai, kedai ni tanya kedai ni tanya kedai ni. Uh, sebab Arab memang dia sangat suka emas Malaysia. Uh -huh. Kalau masa di Jordan, kalau masa saya di Dubai, mereka sangat suka beli emas Malaysia sebab khususnya emas Malaysia yang 999. Okey. Uh, ya yeah. sebab okay, bagi yang mereka mampu dan ada perancangan yeah. yeah. untuk anda bertukar dan sebagainya, ini mungkin salah satu mediumnya untuk mendapat lebih kan daripada Betul. apa yang 10, 20% lebih daripada nilai asal. Okey. Uh, dan selain daripada itu, jemaah haji juga akan uh, mungkin terikat dengan um, apa, uh, segala atur cara dan juga rutin yang diletakkan oleh pihak agensi Tuh. jadi bagaimana sebenarnya kesesuaian itu untuk kita sama-sama mengingatkan diri sendiri uh, dalam sektor kewangan juga perlu kita fahami ada perkara yang kita perlu uh, keluarkan duit sendiri ada perkara yang mungkin boleh berkongsi berkongsi dengan para jemaah contohnya bukan kalau nak merasakan sesuatu contoh yang tengah trend nasi unta di sana kan perkongsian ke uh, apa yang uh, antara perkara-perkara lain selain daripada makanan lah ...yang boleh dikongsikan supaya kos tu mungkin akan okay. dapat direndahkan juga. Baik, dalam betul. kalangan jubah. saya setuju maknanya dari sudut makanan kita kena faham orang di negara Arab dia punya satu satu hidangan dia portion, boleh makan dua orang you, eh. Dia kalau besar, kita Malaysia betul. punya makan dua orang ya eh. janganlah saya nak satu dia satu dia satu memang membazir nanti. So cukup mm -hmm. satu kita kongsi dua orang. Mm -hmm. Itu yang pertama. <laughs> Itu yang pertama. Yang kedua nya mm -hmm. desok kenderaan. Mm -hmm. Kalau tadi ada kata kita nak pergi ke Majlis Haram, bukan waktu bas. Mm -hmm. So jadi kita jumpa kawan-kawan yang lain kita boleh ambil satu teksi ke kita kongsi semua sekali mm -mm, bagi ramai supaya jangan kita pergi seorang dua saja rugilah mm -mm. Jadi, kalau kita pergi empat, lima empat orang kalau lima orang ada kecil sikit so kita boleh bahagi-bahagi kan, maka dia akan lebih menjimatkan yeah, betul. yang ketiga mm -hmm. jaga barang-barang kita jangan hilang eh. jadi hilang selipar hilang kasut memang biasa jadi tak perlulah nak pakai kasut yang canggih-canggih brand mm -hmm. yang canggih-canggih kan? yang penting selesa uh, pakai selipar jepun yang <laughs> cukup. biasa sahaja dah cukup dah memadai kat sana kadang -kadang ha, sebab nanti nak nak beli lagi nak kena beli lagi, kena beli mm. lagi tau campur <laughs> juga satu lagi kalau boleh cari sebelum kalian pergi bag yang kecil yang boleh buka mm. kecil dia boleh lipat kalau kosong dia kecil ah maknanya dia buka. boleh kecikan sebab tu. saya nampak ramai jemaah kita habis duit beli bag Uh -uh. sebab dia pergi shopping sana, pergi shopping sana, oh beg tak cukup, pergi beli beg sana. Harga beg kat sana bukannya murah. Betul. Satu beg tu dah 10 sar dah. Maknanya apa? 11 RM12 juga duit kita, ha, eh? doktor ya. Ha, so jadi beg-beg yang beg yang boleh lipat tu kan, uh -uh. kita boleh pakai lipat gulung-gulung-gulung-gulung, ha, pakai beg tu sahaja. Hmm. Jadi itu Itulah. itu walaupun kecil, tapi besar nilai dia Doktor, satu jampu. lagi yang mahal kat sana ialah harga ubat. Jadi ubat-ubatan hmm. kat sana Macam. contohnya yang ubat sakit tekak kalau saya sebut jenama ini anda pasti tahu ubat sakit tekak saya beli kat sana RM70 ya yeah? RM70 <laughs> kalau kita convertkan kepada duit kita sama dengan ubat batuk ubat batuk di sana pun betul RM50 sekali. juga Panadol jadi ubat-ubatan sangat mahal di sana betul sama okay, di yeah, negara betul. Arab memang mahal eh? ubat-ubat uh. jadi bawa, -bawa lah apa-apa sikit kepala punya ubat ke sapu-sapu yeah. ke bawa sendiri di Malaysia <laughs> Okey. sedikit um, secara ringkas dan padatnya nasihat doktor kepada um, bakal Jumaat Haji kita silakan doktor yeah, jadi uh, Alhamdulillah tahniah kepada semua yang dapat uh, tawaran jadi kita harap semuanya smooth semua lancar sampailah tarikh pergi dalam keadaan sihat walafiat dan boleh beribadat dan jangan jadikan ia sebagai satu pesan Star yang selain daripada ibadat yang lain-lain itu -lain jadikan sampingan dan Islam dan Allah SWT tidak melarang kita berjual beli pada waktu di sana tetapi itu adalah secondary dan bukan utama Allah SWT sebut dia kena jadikan ia selepas kita siap ibadat-ibadat yang utama keutamaan. dan wajib-wajib itu -wajib semua dah siap wajib haji dah siap Barulah kita fikirkan benda-benda yang lain hmm. jadi saya rasa uh, itulah saja mungkin hmm. semoga mendapat haji yang mabrur sayang masyukur wadhan ban mafur watijalat dan watij تجارت الان ان شاء الله أميني.